Tak, tadi dapat call dia kata daripada mahkamah, lepas tu dia minta tekan kosong. Dia tidak ada maklumkan apa-apa kepada Encik Sultan tadi? Tak ada pula. Kalau macam tu, Encik boleh tolong bacakan nombor IC Encik terlebih dahulu untuk saya semak di dalam sistem saya ini. 86 86 0104 0104 10 10 5443 5443 Saya ulang semula ya, 86 0104 10 5443 ya. Ya. Ni daripada mana? Ini daripada Mahkamah Tinggi Putrajaya. Alamak. Kenapa? Alamak, kenapa kenapa mahkamah telefon ni? Saya tak pasti. Sebab tu saya perlu buat semakan terlebih dahulu. Oh, okey. Sebelum okay. Ni Encik ni pernah kena notis ke daripada pihak mahkamah? Tak ada pun. Tak ada. Tapi selalu je, kalau dihubungi macam ni, mungkin mereka ni ada terima notis tapi tidak ada malas-malas. Sebab tu mereka menghubungi. Oh. So, saya kena buat apa ni? Tak, sebab saya makan kenapa Encik dihubungi daripada pihak mahkamah. Sebab sekarang ni saya perlu hanya buat semakan cara dia. Ni mahkamah mana? Mahkamah Tinggi Putrajaya. SQ Putrajaya. Putrajaya? Ya, saya. Saya ada kena apa-apa ke? Sebentar, Encik. Saya buat semakan terlebih dulu. Lepas tu kalau Encik ada urusan dengan mahkamah, saya akan bagi tahu Encik. Oh, okey, okey. Mahkamah telefon pula. Okey, apa ni? Telefon nombor kabungan 86-01-04-10-5443 ya? Ya, betul. Mahkamah mana tadi? Apa? Daripada mana tadi? Mahkamah Tinggi Putrajaya. SQ Putrajaya. Mahkamah Tinggi Putrajaya. Kenapa ya? Kenapa? Sebentar ya, sudah masuk makan. Di sini apa yang saya lihat di dalam sistem maklumat kami ini, di atas semua kamera kamu ni ada satu notis penting daripada pihak SPRM. Daripada SPRM? Ya, saya. Suruhan Pencegahan Rasuah Malaysia. Okey. Lepas tu saya kena buat apa ni? Saya biar saya baca notis ni terlebih dulu. Lepas tu... SPRM nak datang tangkap ke? Sebentar ya. Tadi ni berkenaan dengan satu akaun bank kamu yang telah terlibat di dalam sedikit kes pengubahan wang haram. Hah? Pengubahan wang haram? Ya, saya. Alamak. Di mana? Saya takutlah dengar macam ni. Takut? Maksud awak ni macam mana? Yelah, saya pun tak tahulah macam mana boleh ada kes SPRM pula. Sebelum ni awak ni pernah datang ke Labuan ke untuk mengurus satu akaun JP Morgan Chase Bank? Akaun apa? JP Morgan Chase Bank. Apa tu? International Account dan Private Account. Tak ada, ini tak ada. Bank antarabangsa. Hanya ada di cawangan Labuan sahaja. Ya ke? Dan bank ini telah membuat 3 transaksi berasingan melalui akaun HSBC Bank, Umi Bank, OCBC Bank di bawah nama penerima Tan Bun Wah. Dan sekarang ni kamu dengan Tan Bun Wah ni pula siapa? Kawan ke? Tan Bun Wah? Saya tak kenal pun. Tak kenal? Ada orang nak kenakan saya ke? Ada orang nak kenakan awak? Maksud awak ni macam mana? Tak ialah kalau benda-benda macam ni kadang-kadang orang boleh kenakan kita. Maksud awak ada orang nak kenakan awak? Sekarang ni akaun JP Morgan Chase Bank ni. So sekarang saya kena buat apa ni? Saya kena buat apa? Saya kena pergi SPRM ke apa? Saya pergi balik polis ke?
Tak, sekarang ni awak ni pernah ke tak memohon satu ekor ni? Tak ada, tak ada. Itu saya tanya. Okey, kalau awak tak, memang tak pernah memohon satu ekor ni, saya jadikan awak datang ke HQ Bukit Aman untuk beri keterangan kepada pihak polis nanti. Ke Bukit Aman? Sebab kes ini, ya. Yeah. Nak jumpa siapa ke Bukit Aman? Sebelumnya, biar saya jelaskan kepada awak dulu. Pergi Bukit, Bukit Aman nak jumpa siapa? Nak bercakap dengan siapa? Boleh? Aha. Sebab sekarang ni kes ini telah dihandle oleh pihak HQ Bukit Aman. Sebab ini telah terlibat dalam kes pengubahan orang haram. Ini adalah kes awal besar daripada pihak polis. Oh, kes besar. Sekarang ni awak berada dekat mana ya? Ada kat rumah. Rumah? Bila saya kena, bila saya kena pergi Bukit Aman tu? Ya, bahawa sekarang ni awak boleh tak hadirkan diri ke Bukit Aman sebelum masa 2 jam ni. Sebab sebelum masa 2 jam ni, pihak mahkamah akan mengambil tindakan undang-undang ke pihak awak ni. Tak boleh. Kalau saya, kalau saya, lepas tu kalau saya pergi...